Want to juice? Want to juice? Want to juice? Yay! Apa tu? Orang nak belang nak berkebun lagi ke? Hadiah, hadiah. Ha. Saya kat Leha. Dah lah, Din. Exam dah habis. Ya, ya. So dia datang ke tak ni? Siapa? Abu. Ha. Yes. Dia telefon Ali semalam. He's getting up today. Dia keluar hari ni? Mm-hmm. Bukan lagi 6 bulan ke? Maybe dia terima on good behavior. Buka baju, guys. Yes, go. Pergi sekarang. No, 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 go. Look. Ambo, ambo. Pedih, pedih, pedih.
Naf, ada review Ben Ali. Mana? Page 69. Teka-teki? Is teka-teki lah? Penulis fanzine kami? I know. Teka-teki tulis untuk jam sekarang. Uh-oh, Ali's Ben. The disasters. Okay, baca. It's going to take a miracle for the disasters to really be anything worth watching. Oh my gosh! One thing good about the band is that they live up to their band name. Ouch. Ouch. 1.5 stars. Oh wow. Talk about being honest, man. Hey, what's up? Abela, I wonder if Ali has read that. Mana the fish cake? Hey! Oi! Apa pasal kau ni? Biasalah, adat. Smart, brother. Lebih smart daripada kau. Biasalah, klasik. Dapat sepakai tu. Hello. Cik Ros, ni Ali. Tak dapat pergi kerja lah ni. Tak sihat. Pakai smart, tapi ponteng. Oh, yo! Kau baca magazine ni? Oops, sorry. Mama, hujanlah pulang. Kau simpanlah tapi kau sakit. You never know. Whatever. Hai-ha! Abang! Abang! Abang sorok eh. Mana kau besar? Eh, masuklah hujan lah. Rajin eh korang ambil extra paper. Bukan kawan tu. Pakai smart pergi kerja dah. Angat lah kan. Memang pun. Berani kerana benar. Aku kerana salah. Hello? No, Zarul, I'm not at school. Look, I'll call you when I get back, alright? I lupa nak delete. Delete dah sekarang. At least not with some guy on the internet. Hey, what's happening? What did they do to him? Ini sebab tak basuh baju senior. Ini sebab tak basuh seluar senior. Ini sebab tak basuh seluar dalam senior. Yang ni going away present. Sebab cium mulut senior. Oish! Taklah kau rindu kat aku. Ya, sangat-sangat. Rindu kat aku. Lawak-lawak. Tengok. Lembak ni pun. Kawan-kawan indah enak mertertawakan mimpi. Pada hidup yang ngeri, sentiasalah menanti. Apa kejadiannya tu? Buku puisi utopia trauma. Lin, is that supposed to be inspiring or depressing? Deep.
Deep like in the water. Dah lah kau. Aish. Do we have to go back? Tak nak balik rumah. Aku tunggu rumah kau boleh? Ya, tak ada hal. Eh, radio kau ni macam mana? Tentang itu lah. Ha? Betul lah kau tengah tahu. Ha? Ali. Hai ayah, ni Abu. Hai pakcik, apa khabar? Baik. Abu nak ke panti tu? Sure. Sure. Nak Abu? Nak makan? Tak apalah ayah. Eh, lauk banyak ni. Abu, mari makan. Huh? Nantilah ayah. Nak mandi dulu. Okey. Ali, kerja macam mana? It's okay. Good, good. Do your best. Besok ayah nak pergi Johor. Oh, okay. Have a safe trip. Satu makan. Nanti ya. Mak kau tak kisah ke aku tidur sini? Oi! Mak kau tak kisah ke aku tidur sini? Relax lah. She's not wrong. Engkau tu relax. Bibi turut pun nak nangis. Eh, kami tu pun kau dah baca berpuluh-puluh kali kan? Tengok lah blog dia. Blog? Habis kau tak kontak dengan dia? Kadang-kadang lah. Berat pasal muzik je. Aku type eh. Mu Cate Ko Ino. Okey. Lepas tu kita pergi hantar. Eh, tu baik sekali. Oh. Oh, sorry. Abang yang padam. Butuh IT. Nanti for your wedding. No. Ambillah. You can. Ni pun cantik. Ah, this one. Sophie, untung bawa boyfriend yang ada kedai kasut. Imagine this will all be yours one day. Hai sayang, hai Adi. For me? No, for Sophie. Kalau you nak, you pilih sendiri. Self-service. Looks good. Yep. Looks really good.
kau ni lah. Adi, you dah bangun? Eh, Wan. Apa cerita ni, Wan? Eh, budak ni. Yang kau pandang dia orang dua tu apa hal? Pandang Pak Day ni, Pak Day lagi handsome. Apa cerita ni, Wan? Abu mana? Abu mana, Wan? This is for next issue. Thanks. Okay. Anda dapat memilih dari 250 destinasi pelancongan terkemuka di serata dunia. Di serata dunia. Ada diskaun. Teka-teki pun... Oh. Nampaknya bukan aku seorang yang bengang, eh? Kerja. Jom lepak. Helen. Abang kata dulu wakil sekolah kan? Oi, orang tua. Zaman kegemilangan kau dah tamat dah. Hush! Aku bagi can lah. Tak tera pun. Betul tak, geng? Betul, betul, betul. Betul. Banyak bunyi pula. Aku luku lah. Kau ni dengan budak kecil pun nak gaduh. Eh, orang tua tak sedar diri. Sikit. Tanyalah. Tanya apa? Tanya je lah. Okey. So, macam mana kat dalam? Kena basuh lantai, basuh jamban, bergaduh, berkebun. Seronoknya. Kau berkebun? Biasalah. Baru nak jalan Zina. Tanyalah Ali, macam mana kerja dia? Kerja macam mana? Anda dapat memilih dari 250 destinasi pelancongan dari serata dunia. Adakah Cik minat? Cik tak mampu. Tak mengapa. Menerusi membership yang kami tawarkan. I don't know what I'm saying. I hate my job. I hate my job and the review. Buat benda yang kita suka memang susah. Tapi kadang kalau buat benda kita suka pun susah juga. Jangan ambil hati sangatlah pasal review tu, okay? Jadikan dia satu teladan. Buang yang keruh, ambil yang sini. Sikit-sikit, lama-lama jadi bukit. Ow. Jom.
Melanie datang tak? Tak boleh lah lewat sangat. Can't go out to me. Nak daya, tak nak lali. Eh, sejak kau keluar dari rumah kau ni, kau pandai berpulih bahasa, eh? Okay, ciao. Bapak kamu tak ada, jangan nak keluar malam. Apa-apa jadi nanti Kak Lia tak nak jawab. Dengar tak? Ya, Kak Lia. Boleh. Kita tak ada nak tunggu atas pokok.
Akak suruh kau tolak. So kau pegang, kau hantar. Itu je. Kau ni suka tulis, eh? Ali bagi. Ya ke? Ha. Thank you. Eh, asal? Ada bulu ke? Kau pula rasa. Hey, Zami Uncle Hussein. Aku nak beritahu sekejap. Eh, Babun. Dah berapa kali aku cakap dengan kau jangan jual barang kat sini? Brother, hari ini hari brother. Esok-esok kita tengok siapa Babun, eh? Aku tahu hari ni aku. Kau belah. Eh, belah. Eh, belah, belah, belah. Eh, teacher. Mak kau tahu kau keluar malam ni? Semua-semua tujuh lombong lah. Bapa tak kenal pula orang kampung sini. Apa yang kau pandang? Kau nak kena kekah? Tadi budak tu kata ada, tapi dah belah. Salam sejahtera. Korang tahu siapa Babun, eh? Kita bertemu lagi, Alan. Kau dah develop stres tinggi. Develop. Baik, cikgu. Develop. Stres tinggi, nampak? Siapa dia ni? Kau nak pergi mana? Kenal kalau dengan member-member kau ni. Boleh sembang-sembang. Lepak minum ke? Lain kali je lah. Relax lah, Mak Jambu. Aku ni businessman. Gentleman lah sikit. Aku cuma nak jumpa dengan member lama aku ni. Ayang, air dah ni sampai kepala dia ni. Bila boleh? Au. Terkamjat member kau semua. Kalau kau nak tahu, Lin memang macam ni. Kan? Relax, relax. Kau belah lah Mak Jambu. Okey. Kau belah. Apa hal kau ni? Kau dah masuk balik ke? Kau okey? Lin, siapa dia? Who was that guy? Some guy aku nak ke kampung dulu. Come on, tell us. Abusive ex-boyfriend, eh? Aku ajar speaking, okey?
Lin, takkanlah student you sangat sayang kat you sampai cari you kat KL? Itulah pasal dah dia tu kecil nak belas Ali. Ha, aku hutang dia duit. Hutang? Dia tu alok ke? And I kick his balls. Now can we drop it? Gosh, you kick his balls? Where did it go, Lin? It's not funny, Adi. Really? But I think it's funny. Ali, are you okay? Yeah. No! Kan kita dah bincang. And you told me we're carrying on with this. Sophie, can you get that? Hello? Jamal? Jamal! Gambar tu ambil 3 tahun lepas. Cik. Abah. Baik. Baru 3 tahun. Tapi dah banyak berubah. Ali dah pergi kerja? Ah, sudah. Tadi. Abu dah makan? Teman pakcik makan. Ya? Alah, marilah. Mari kita makan sama. Ya? Ah, mari. Apa pun masalah, ada cara untuk selesaikan. Abu tak perlu lari. Mak dengan bapak sayangkan Abu. Buku ni kena baca tau. Okey. Bapak dah balik. Abu tunggu sini, jangan ke mana-mana tau. Ya, tunggu tau. Mak, tengok bapak belikan Aini buku. Sampai hati awak makan tu sorang-sorang dengan umur saya. Ya. Nanti. Ini. Ha, makan dulu. Ha. Mana air saya?
Okay, Lin. Here's the plan. Bila I letak gelang macam ni, you come and interrupt. Okay? Please. Apa cerita ni? Hey, Abu. Buat apa sini? Boring. Ali kerja. Lin, dengar tak? Lin. Huh? I dengar. Letak je gelas kat sini. Lepas tu, I selamatkan you, okay? Selamatkan? Oh, kau nak jumpa mama internet tu eh? Okay, Lin. Kau nak jumpa customer kan? Aku jadi kau je bodyguard, okay? Aku dah susah. Aku ada apa-apa eh? Jangan mahal sangat. Lin, aku nak telur dadar, daging merah, nasi putih dengan teh tarik. Amboi. Okey ke tak ni? Okeylah. Kau bagi makan lagi baiklah. Hi. It's you. I yang chatting dengan you dok. It's for you. You nampak lagi cantik in person ya. You pula rupa tak macam dalam gambar. Oh, itu gambar I 15 tahun yang lepas. Memang I pun. I tak tipu. Okey. I tipu sikit je. Assalamualaikum, pakcik. Huh? Waalaikumsalam. Adi, tak cakap pun kau buat pakcik kau. Pakcik dah minum dah? Tak apa. Betul ni? Kau tak boleh order? Tak apa. Saya pun ada hal ni. Saya nak jemput anak saya. Bengongnya kau! Janganlah bengong-bengong. Nanti cepat tua. Apalah. Lin, Abu, jom jumpa Ali. Eh, tak baik buang-buang. Orang bagi ni. Hello? Now? Yeah, okay. See you guys there. Excuse me. Kak, nak yang ni dengan yang ni. Okay? Thanks. Satu sel dalam seminggu pun kamu tak boleh dapat. Ahmad Shazli. I understand you have a history with drugs. We don't discriminate. Tapi kami juga di sini tidak mengamalkan favoritism. Walaupun kamu anak Datuk. We expect you to perform well. Encik Ramli, saya minta maaf. Ali, your cousin call. Dia kata ada family emergency. Oh, sini eh. Lepak tepi jalan. Okay. Adi jumpa mama internet tu. Abu, macam pakcik. Lin. And Chum. Sangat handsome. Hi guys, Sophie. Cupcakes? Ya, ambillah satu. Macam ada makna je, Sophie. What? No. Design ni je yang ada, okey? Untuk you. Untuk you. Oh, terima kasih. Hey. You kenal ke? Hey. Dah lah tu aku. Okey, my turn. Kak makcik, ya? Makcik. Mana? Tu? Hai, makcik. Eh, makcik lawa, makcik lawa. Hai. Eh, Lin. Hai. Lin. Mak Anti. Mak Anti lah. Hai. Hai. Mak Anti. Mak Anti.
Your auntie? Mak Ali. Dah rasa dah divorce. Then who she with? Tak tahu lah pula. Jom lah. Gerai. Mana kereta? Mak tutup awal sikit. Abang Haris balik kereta. Kenapa ni? Mak tak tutup pintu lah. Ya, mak ingat dah tutup. Mak lupalah tutup. Ish, mak ni. Eh, korang tak ada vokalis ke? Sepatutnya lah. Tapi sekarang dah jadi instrumental pula. Dah, Lin. Okeylah, kalau macam tu, baik aku jadi vokalis korang. Serius? Ah, serius. Okey, Manuel. Aku bagi counting, okey? Okay. Ready, eh? Okey. 1, 2, 3, 4. Tak ada bakat lah. Terima kasih. Korang buat habis SPM. Sementara tunggu keputusan, jangan buang masa. Kerja. Buat bisnes. Woi. Lin. Aku baru minta maaf dekat kawan-kawan kau pasal malam hari tu. Eh. Maaf kau sentuk Lin makanlah. Lin. Kawan-kawan kau ni cerdik macam kau. Ada bakat nak jadi usahawan berjaya. Kalau kita kerjasama, aku untung, kau untung. Aku dapat kawan. Dia orang dapat pengalaman. Ni, kau belanja kawan kau. Makcik, balik dulu. Ya, datang lagi ya. Renung-renungkanlah. Asal kau layan dia? Mana ada kita orang layan? Betul-betul? Dia datang duduk, okey? I mean, is he stalking you? What's up, what's he talking about? Oh. Inspirasi. Kau tak serik-serik lagi ya? Satu aja, satu aja. Niat aku baiklah. Otak kau.
Aku baru nak jenguk kau kat kedai mak kau. Nasi paprik kedai mak kau tu sedap. Tapi masin sikit. Aku tahu. Dah banyak kali aku cakap kurangkan garam. Nah. Aku tak payah explain kan? Ni KL ya. Lepas ni, kau jangan datang grab lagi. Lepas tu kau jangan kacau kawan-kawan aku. Jangan kacau kawan-kawan kau? Don't worry, Lin. Your secret is safe with me. Your secret is safe with me. Yelah, teacher. Honey, you the cash? Kau sedar tak? Kau telan, lagi banyak pada kau tolak tau. Ini bisnes lah, Razak. Kau kena ada wawasan. Pandang jauh. Boy, cerita-cerita kampung kau tak boleh bawa kat sini. Kau mentah lagi dengan KL ni. Aku dah masak dah. Kau, jangan gelojoh. Eh, Lee! Eh, hey, Lee. Kau tak call aku, eh? Wah, hebat kau sekarang. Pakai tie. Baru habis tadi dah kerja. Eh, jom makan. Aku introduce kau kat member aku. Razak. Razak. Kau ada hal? Kau selalu ada hal. Nombor telefon aku kau ada lagi tak? Aku dah buang dah. Apa susah kau buang? Aku bagi kau lagi sekali nombor telefon aku. Oh. Kau nampak stres. Nah, nombor member aku ada sekali. Jangan buang. Klien lama. Ada siapa? Member kerja. How about this one? Or this one? Selamat lagi ya? Masuklah kejap. Tak set lagi. Agak dah. Banyak yang gambar. Ali tak ada? Budak poser. Adi, cepat sikit boleh tak? Sabarlah. Seperti kan nampak lawa. Macam-macam lah korang. Adi buat baju tu for the love of her life. Vanilla ice. Ice, ice baby. Come on, Bu. Ice, ice baby. Sophie. They were supposed to meet at a gig twice. Tapi dia tak datang pun. Yeah. I'm still stuck on him, okay? Dia selalu buat aku ketawa. But then, tiba-tiba dia hilang. I pun tak tahu apa salah buat kat dia. So, I'm moving on. To Milli Vanillo, Kurt Cobain, Smooth Operator, macam-macam lah. Lin tak pergi ke? Dia kata jumpa kat sana. Hey, have you told them? Apa? The guy you gaduh tu datang gerai Lin. Dia nak apa? Well, he came to apologize. Takkan you percaya kot? No. And he offered a job.
I think Lin's hiding something. Everyone has secrets, kan Sufi? I'm wearing this one. Eh, apa salah kau? Besok ada 3 barang kat tempat biasa. Okey. Dahlah boy ni last. Aku tak nak dah buat kerja ni. Kau cari orang lain jelah. Ni. Apa ni? Bonus. Aku tak nak lah. Nanti aku kena bayar balik. Tak, aku ikhlas ni. Simpan untuk study kau. Sabin. Alamak. Mamat Jambu ni datang lagi lah pula. Kak Jambu, ini bukan usaha kau, eh? Kau belak. Lin, aku tanya ni. Apa hal ni? Ali, leave Ali, please. How much do you owe him? How much do you owe him? Belahlah, Ali. Belahlah. Muka Jambu. Anak Lord pula tu. Ali, tak apa. Apa benda ni? Kau ingat kau bayar duit gaji aku ke apa? Senang-senang kau campak duit bapak kau kan? Bertuah kau, Lin. Kau datang KL, kau dapat balak kaya. Kena sibuk. Sibuk? You're just making things worse. Worse? What do you mean worse? Please, Ali. Please, please, jangan tanya lagi. Bagi tahu kat dorang aku nak gerak. Nak cek lagi. Tak kena. Sini. Kau kena tak ni? Don't take it away from me. Cepat
suka dengan aku. Siapa tu? Mana aku tahu? Peminat kot. Hei. Hei. Ini lah. Kau ni asyik nak buat lawak eh? Eh, apa masalah kau ni? Dengan aku pun kau nak kelentong. Kau lari kau tak cakap dengan aku. Eh, aku lari pasal kau, kau tahu tak? I don't need this. Aku dah banyak sangat masalah. Eh, kau tu tak habis-habis dengan masalah kau. Bapak kau tu seorang-seorang. Siapa yang layan? Aku juga yang layan. Mak kau dah caw lah. Habis kau tu, dengan bapak kau, belum settle lagi. Caw kau dah pernah yang cakap. Kau cakap berapa dia fikir, eh? Ah, kau dah belasah aku. Try lah. Try lah. Kau tu, pencuri. Penipu. Eh, kau tu kan, sikit-sikit ilmu lah. Telan! Ada masalah kau telan! Weh, Ali! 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 Kau ambil SPM hari tu, kau kena belasang, kau tak dapat duduk. Kau ambil SPM dulu. Lepas tu, kau nak lari, kau lari. Tak apalah. Adi. Okey. Adi, apa ni? Abu, dengar cakap Pak Din nama. Pak Din tahu kau tak sengaja tolak dia. Lain kali je lah. Baju tu simpan baik-baik eh. Bye-bye. Abu. Abu. Hey. Sayang. Ali. Ali, jangan macam ni. Come. Have a seat. We discuss about it. Come. Ali. Ali buat macam mana sekalipun, Uncle akan tetap kahwin dengan Mama Ali. Dah jodoh kami. Ali dah fikir. Lepas Uncle dengan Mama kahwin, Ali duduk dengan kami? Ya, Ali. Come stay with us, sayang. Ya? Thanks.
But no thanks, bro. Ali? Bro. Ali, I'm going to be your father. Jangan nak kurang ajar, boleh? Ali! It's okay. Biarkan dia. Mama telefon. Want to talk about it? I'm going now, Mama. Hello. Oh, hi. Yes, yes. This is Sofia Mamat Yusof. Offer letter? No, I haven't received any. Oh. Okay. Yes. All right. All right, thanks. Stop that! Sorry. What the? Ow! Nasib baik tak langgar tadi. Lain kali, tangan tu jaga sikit. Come on, Sophie. I promise Mama I'll get you home safely. You get in the car. Safely? Janganlah macam ni. Kasut tu mahal. Nanti rosak. You nak yang mana? Kemek ke? Pecah. Back off. Oh. Back off. Finally you said it. Fine. Kalau itu yang you nak, tinggal sini seorang-seorang.
Halo, telefon bimbit Razak. Razak dia sibuklah. Siapa ni? Ali? Oh, Ali. Razak baru sebut pasal kau. Dia suruh aku bagi kau special prize. Nanti aku call kau balik. Eh? Kau jumpa dengan runner aku, aku bagi tahu tempat sekali. Tuan Ana. You look like you don't look so good. I got an offer letter from the university. Yeah, that's great. I found it in my mom's handbag. Tak sangka dia boleh sorok dari I. Maybe it's just hard for her to let you go. But it was easy for you, kan? Are you replying? Should I? Sophie, things are really hard for me right now. Yeah. I'm sorry about your mom and dad. Believe me, it gets worse. Yeah, thanks a lot. I miss you. Nak jumpa kan? No. I miss you. Masuk ah. I gotta go. So, apa punya ni sekarang? Forget it. I bukannya buta. I don't want cari Abu. Is everything all right? Keep me in the dark again. You gotta start letting people know how you feel. Sophie. Ah, boy. Okay, okay. Thank you.
ada apa? Awak tidur je lah. Hello. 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 Last kali aku cakap dengan abangku, dia beritahu aku dia nak jumpa awak internet dia. Dia orang tak sempat jumpa pun. Aku ni banyak peluang nak cakap, tapi tak tahu mana nak start. Bukannya aku takut pada perubahan, tapi aku takut nak ambil risiko. Takut orang bengang, takut orang risau, salah sangka. Sebab itulah orang berahsia. Aku tak suka berahsia. Kau jangan risaulah. Ali marah kau tu kejap je. Kau pergi tak tengok Ali main gig? Kejap lagi kot. Pada hal ni. Aku ikut. Tak payah, tak payah. Kau duduk sini, buat macam dapur sendiri, eh? Thank you.
Lin? Lin nak pergi mana ni kan? Baru balik. Lin nak keluar kejap. Lin tak ada apa-apa ke ni? Kau ambil balik barang kau dengan duit kau. Hey. Don't come near me. My mum or my friends. Okay, okay. Hanya untuk kau. Tak kacau kau dah. Sampai sini saja kenangan kita. Okay, salam kat Balak. Your hair's a bit coarse. I like it that way. Mama? Yeah? Do you know anything about the offer letter from the university? You know you should use hot oil for your hair. Mama? Do you know anything about the offer letter from the university? Yes. Sorry, sayang. Mama terlupa. Sorry, ya? Sayang, don't be like this. How can you do this to me? Sayang, I said I forgot. Tell me, Mama. What? Mama kahwin dengan Jamal ke tak? Sophie? Nak gimana, Sophie? Adik-adik. Aku ada benda nak cakap kau depan ni, okey? Okey. Penting tau? Ya, yeah, okey. Hello everyone! Sekarang dipersembahkan The Disaster! Cakap dah. Tak habis nak simpan dalam. Ni aku nak simpan gitar ni. Tapi. Datang balik tak? Ah, ya. Jangan tak datang balik tau. Kau pun dengan dia ke? Salam sejahtera, Mak Jambu. Barang nak barang? Pergi main tempat lain boleh tak? Hei, tak nak. Dah insaf. Duit bapak kau kan sepa-sepa. Hei! Hari tu kau campak dekat aku banyak duit. Takkan kau nak belakang kosong? Aku tak buat bisa macam tu. Kena barang untuk kau. Kau pilih kau nak mana? Ha? Pilih. Semua. Boleh tahan kau ni?
hospital itu. Aku untung ada budak-budak macam kau ni. Tak ada wawasan. Buang masa depan. Susah sikit cakap aku. Mengasihlah sebab buat hidup aku senang. Kau cakap apa kau nak cakap. Kau boleh simpan kau punya pas sampah. Tak payah nak berangan kau ni bagus sangat. Eh, apa ni? Tak ada apa. Ciao, ciao. Dah habis dah boy. Sudah. Oi. Oi Ali. Oi. Gerak banyak sangat. Sorry, kereta kau kotor. Kau dengar tak? Sorry, kereta kau kotor. Pekak. Aku dengar. Tekan kuat-kuat, tekan. Tengah tekan lah ni. Kecoh. Ali. Sorry, aku tak boleh tahu kau. Aku sorry aku marah kau. Tak. Aku sorry aku menyusahkan kau. Aku sorry. Tak, aku sorry. Aku sorry. Eh, aku sorry. Aku sorry. Aku sorry. Diam! Dah dekat dah. Sikit lagi, trafik pun tak ada ni. Dah dekat dah. Sikit lagi lah, Bu. Kat depan tu je. Eh, tahan eh, Bu. Sikit lagi kau. Trafik pun tak ada ni. Sabar lah. Tu depan tu je. Tahan eh, sikit lagi kau. Tahan je. Dah dekat dah, Bu. Dah dekat dah. Tahan eh, Bu. Diminta pihak keluarga masuk dulu. Bawalah aku ke duniamu. Kita sedara kan kah. Dan ku takkan wajahnya semua Abu. Karena dia aku. Abu. Ali. Abu. Bangun Abu. Abu. Dia berlari. Dan kan buka semua ikatan agar dia bebas. Apa saja, walau sebab.
sana dah. Tak nak jual kedai ni. Belum lagi lah bang. Saya belum sedia lagi. Kalau abang tahu customer pun tak apa ramai. Berapa lama lagi kami nak kena dengar ni? Kami ada appointment tau. Jam-jam cakap apa-apanya. Makcik, pakcik, minta maaf ya. Saya kena berterus terang. Membership ini beribu-ribu harga dia. Kalau bercuti 5 kali seminggu, barulah berbaloi. Barulah dapat rasa diskaun. Harga dah markup dah. Apa Nelly? Fly mana ni? Mana dia? Jangan lagi sampai, boy. Bang, apa dia buat? Apa hal ni, Harun? Harun, aku tanya apa hal ni? Sorry, boy. Aku pun nak cek makan juga. Hidup kena ada wasam, betul tak? Apa khabar, boy? Reza. Kau nak? Hah? Rada kau nak? Sini ya, sini. Siapa nak lu? Kau nak lu? Hah? Siapa?
Stop. Nak apa? Lain ada call. Tak. I ada call dia tapi tak pernah angkat. Semua. Gerai? Tak ada. Kalau you jumpa Lin, please tell her that I miss her. And I miss you too. I'm sending this in tomorrow. Kau nak bahas apa sekarang? You just not in time. Oh,
hidup ini memang. Tapi esok masih ada. Thank you. Kan dari aku.